Assalamualaikum. Okey, kali ni bukan saya nak buat kelas, saya nak explain pengenalan pasal fizik kuantum. Okey, fizik kuantum also known as modern physics, benda yang sama lah. So, kenapa kita panggil benda ni modern physics? Okey, kalau dari segi sejarah ya, daripada zaman hampa, zaman para miswara dulu-dulu semua tu sampai ke zaman Newton, 1900 sebelum 1900, semua boleh di-explain oleh Newton and the gang. Okay, itu kita panggil classical physics. So apa yang awak belajar pasal form 4, form 5 semua sebelum ni, semua awak belajar benda yang klasik-klasik yang lama. Okay, so Newton boleh explain semua tu. Lepas 1900 ke atas, okay, kita mula ada Einstein, Schrodinger, Tesla. Okay, yang tu semua dia explain benda yang Newton tak boleh explain. Apa yang Newton tak boleh explain? Newton dia tak boleh explain benda yang sangat-sangat-sangat kecil. Okay, dia boleh cerita gajah langgar dengan gajah, dengan lori, dengan satelit dan semua. Tapi apa berlaku di dalam atom, dia tak boleh explain. Itu dia panggil modern fizik, teori relativity, fizik kuantum, fizik mekanik kuantum. Okay, so apa yang kecilnya? Kalau belajar kimia, kita belajar tajuk atom. So, kita ada atom daripada zaman Dalton, Rutherford, Niels Bohr semua tu. So, dia atom, dia ada nucleus, proton, neutron, ada elektron berdiri pusing keliling dia. Okey, untuk kita belajar. So benda paling kecil dalam tiga-tiga tu kita kata elektron lah. GC pun 9.11101 kilogram. Tapi apa yang dijumpa oleh quantum physics punya saintis ni, rupa-rupanya sebenarnya elektron, proton dan neutron tu sendiri ada lagi subatomic. Okey, pecahan kita panggil subatomic. So elektron ni sebenarnya dia adalah hasil daripada 4 biji subatomik bercantum jadi elektron. So ada benda lagi kecil pada elektron. Okey, benda ni lah yang baru lah. Okey, tak baru jugalah, dekat 100 tahun lah kan. Okey, tapi benda yang tak boleh di-explain oleh classical physics. So, dalam tajuk ni kita akan belajar taklah sedetail macam tu. So, kita akan belajar subatomik. Okey, kita akan jumpa perkataan yang kita panggil photon. Photon tu dalam bahasa mudahnya energi dalam bentuk cahaya. Malaikat lah, tapi dia tak ada jisim. Okay, so kita akan belajar macam mana satu partikel tiba-tiba dia boleh bawa sifat gelombang duality. Okay, saat dia jadi partikel, saat dia jadi gelombang. Okay, so contohnya kalau awak tengok cerita Endgame, okay, macam mana Thanos daripada galaksi lain tiba-tiba boleh sampai ke bumi. Okay, Thanos ni partikel lah, kita lah, badan kita partikel. Tapi dia boleh gerak macam cahaya gerak, jatuh seketul macam tu. Ataupun tengok sambil-sambil Dr. Strange tu, dia buat macam tu kan. So orang boleh sampai teleport. Maksudnya dia partikel, dia teleport, dia boleh tembus sampai. Tu apa dia? Itu cahaya sifat gelombang. So dia boleh jadi dua-dua. Okay, bila dia nak jadi, macam mana dia jadi, apa syarat-syarat untuk dia jadi, yang tu yang kita nak belajar lah dalam tajuk ni. Okey, satu lagi contoh saya bagi awak paling senang. Awak snap awak punya gambar. Okey, awak snap awak punya gambar, nampaklah muka hidung semua kat mana. Okey, awak send dekat kawan awak dekat Jerman ke, dekat Tokyo ke. So, masa awak tekan button send tu, ada nampak lah gambar tu keluar pada phone. Pergi setelah masuk balik dalam phone kawan awak. Tak ada kan. So, masa tu gambar tu dah jadi wave, sampai kat satelit, sampai kat antena, sampai kat pejabat, sampai masuk kat phone dia kat Jepun tu, jadi balik partikel. Nampak ke muka dia. Okey, so contoh-contoh yang boleh senang. Okey, quantum physics ni dia sangat-sangat luas lah. Sangat-sangat luas. So sekarang ni, quantum physics ni bila sifat subatomik ni dia boleh jadi dua sifat serentak, so kita boleh buat banyak benda. Contohnya kalau saya suruh awak spin, kita boleh spin ke kanan, lepas tu spin ke kiri. Itu je lah. Tapi partikel ni, subatomic quantum ni, dia boleh spin ke kanan dan spin ke kiri pada masa yang sama. So kita tak boleh nak fikir lah benda tu macam mana dia buat kan. Okay, sebab dia unsur yang sangat kecil. So memang very special. Contohnya sekarang, sebelum ni Google dia ada Google Quantum Computer dia panggil. Okay, dia boleh buat pengiraan, kalau komputer paling hebat yang kita ada sekarang boleh buat pengiraan yang mengambil masa 10,000 tahun. So komputer ni dia boleh buat dalam masa 200 saat sahaja. Okay, tapi China dah cipta lagi laju dia.
So awak boleh bayangkan kenapa sangat laju. Sebab kita belajar komputer, komputer dia boleh baca satu atau kosong. Tapi bila quantum komputer ni, dia boleh baca satu pemulih, satu dengan satu pemulih, kosong dengan kosong pemulih, kosong dengan satu pemulih. So dia ada lagi banyak dia punya kebarangkalian dia. Kalau tidak sama ada awak jadi satu atau jadi kosong, ni dia boleh jadi dua. Okay, so binary dia bukan binary lagi lah. So tapi jangan anggap komputer dia kecil lah, komputer dia satu makmah lah. Okay, nanti dia kecil. So dalam tajuk ni juga, kalau awak tengok cerita Atomic, sorry, Ant-Man, Pim Particle. Okay, macam mana Pim Particle tu dia guna untuk dia masuk quantum. So bila dia masuk quantum, dia dah pergi kat tempat tu lama, tapi dia patah balik main sini, baru pergi 5 saat kan. Tapi kat tempat tu dia pergi satu episod kan. Okay, so macam mana bila time and space, ruang dan masa tu, quantum boleh atasi dia. Okay, yang tu teori lah. Alright, so kita tak akan belajar sedetail tu. Kita akan belajar teori klasik, teori moden, apa kesalahan dia, apa perbezaan dia, dan aplikasi dia. Okay, aplikasi dia sebagai satu lah. Nanti kita tengok dalam video sebelumnya. Contohnya kalau awak pergi McDonald's, pergi airport kan, awak lalu-lalu kat pintu, awak tak payah buka pun, dan tak payah tolong buka kan. Kenapa? Macam mana dia boleh jadi? Okay, awak pergi tengah malam pun, tak ada cahaya pun, dia boleh detect awak juga. Okay, so yang ini dia tunjuk, bila ada foton, ada frekuensi yang cukup, tenaga yang cukup, pintu tu boleh buka sendiri. So, kalau klasikal teori dulu, dia kata foton ni dia bergantung pada keamatan cahaya, lagi terang baru boleh function. Okey, tapi rupanya bukan sebab tu. Rupanya frekuensi memainkan peranan. Sebab tu gelap pun dia boleh buka juga pintu tu. Yang ni tajuk fotoelektrik. Okey, fotoelektrik tu tajuk paling penting lah dalam tajuk ni ya. Okay, nanti saya akan explain detail pasal tajuk fotoelektrik. So awak boleh buat baca juga quantum ni suatu yang sangat menarik. Foton suatu yang sangat menarik. Okay, benda yang kita tak boleh imagine lagi dah boleh dicipta dengan quantum-quantum ni. Okay, so that's all. So please proceed to the next video, insyaAllah. So kita akan bincang tajuk ni. Thank you.